Kau yang season kali ni payah benar nak naik rank. Enggak, masih awal-awal, masih awal-awal memang rada-rada susah. Season apa ni? Season 13 dengan 12 pun tak susah ni. Enak banget lah. Okay, semangat guys. Kawan tu rumahnya dekat-dekat ke jauh-jauh? Hmm? Kawan ni jauh rumah dekat eh? Dekat? Eh enggak, dia kuliah juga. Dia masih di sini, jadi nginap di tempatku. Apa bang tadi terputus sebab welcome to Mobile Legend? Oh. Dia masih dia kuliah. Go open bush. Oi, ini game anjing nak pakai masker buat apa? Poknya udah enggak ada. Taulah. Taulah Franco pakai masker. Rusuh bisa bu timbut. Wah, payah Budi mah, payah. Sebab ni ada gasya ni, Franco this time. Sat. Aduh. Saya nak ajak kawan saya main tapi dia semua dah tidur. Jangan dipaksa, nanti marah dia. Tak adanya dia ada dalam WhatsApp. Oh, main PUBG. Gak main FF. Saya nak main tapi macam biasalah. Apa yang boleh buat orang jadi gila. Saya tali depan dia tiba di pandang langit. Tak tahu langit tu ada apa. Auto saya buang. Tak. Yo. Gua open map ya. Kelomang ni masih ada kelomang-kelomang gede. Xbox-nya armornya udah tinggal dikit kok. Eko Leslie, jangan bakak boleh ya? Nih, gua stun nih, gua stun kalau dia maju. Tahu lah aku naga, saya nak bakak ni. Bos, gua hook. Gak berani anjir. Atas sama atas. Atas but. Slingshot. Tak. Ya kena cari. Launch attack tu dia orang dah lari. Hah? Tu didorong lari, bos. Lalu lari sini lari. Ha. Ye, kita dapat. Belum ada ulti, belum ada ulti. Ye, saya sama. Okey, jom. Dia masuk. Gusion. Oh, ada Franco. Wah, ke hook. Aman. Eh, cover. Eh, bisa kayak gitu. Tenang, bud. Gua cover, bud. Mas, Franco. Ya, lo kok bisa ke hook sih? Tipis itu, anjir. Oke. Belok. Mereka tarta ya? Berempat. Tuh macam ada main. Wah, hampir kena. Oke. Ya. Lah, ke hook lagi, cok. Gua udah enggak ada stun ya? Aha, benda. Ya, san. Pak saat jadi naga bonar. Saya nak pergi rusuh. Saya pergi rusuh dulu. Rusuh Bali. Hati-hati naga. Naga, hati-hati naga. Kamu mati loh naga. Balik naga. Flicker Israel. Flicker Israel. Sampai tu. Itu Franco-nya hook-nya 100% kena anjay. Ya dah ambil. Betul. Kalau tak pakai flicker tu kena. Gua cover bawah ya bentar ya. Sekarat soalnya. Okey. Gusion udah ulti. Xbox pun dah kena dah ni. Gua masuk nih, gua masuk.
Masuk tapi tak ada orang nak masuk. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Dapat turret, dapat turret, dapat turret. Tak nampak. Tak nampak mini duit attack tarik. Kali roll tibut. Wah, oh, mati. Tibut. Yah, mati mid gua. Apa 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 masih bisa. Smart smart smart. Ayo naga bonar, push naga bonar. Bang, dah sedia dah ke tunggu rekod season magic ke? Yoi. Nanti masuk hero Yunzo. Okey, gua lari. Tak. Aduh. Mati. Ah. Atas nggak ada orang, Bud. Oh, ada. Oke. Okay. Ya Franco. Xbox. Hanya ini sampai 4 orang. Awas, Bud. Tunggu Vali buka ulti. Vali buka ulti lu. Valir udah ulti, Valir udah ulti. Ada Gushion, ada Gushion. Hati-hati. Gushion ulti dia sekejap. Oh. Boleh, balik. Salah klik lagi. Iya, anjir. Maaf, itu hook. Ngehack aja, cheat. Dah, Monton kata dia dah buat dah, hilangkan apa ni? Bot Franco hook. Bawah. Monton dia kata baik dah. Apa ni? Bot. Mantap, dapat. Bawa Bud. Wah, sakit Bud. Fire-nya sakit Bud. Wah, Bud, dibakar gua Bud. Aku tak mati. Oh, push terus. Terusin Bud, atas Bud, jebol. Kalau jebol ini mimin tak ada layan. Sabar Bud. Wah. Gua ke bawah ya, gua defend bawah. Tak payahlah nak bakar. Kau lah naga, tak payah nak bakar. Nama Black Dragon. Naga hitam katanya. Black Fire Dragon. Bawa man. Jangan. Tunggu. Wah, wow, gila naga gua. Ayo naga bonar, terusin naga bonar. Wah, mati naga bonar. Kena stun Vali. Wow. Ayo Bud, sini Bud. Buff enggak? Rame Bud. Wah. Hook, awas. Gua ngindarin hook dulu tadi. Males banget anjir Valirnya sumpah. Dia punya stun tuh, tambah bakar. Buff dulu ayo Bud. Gua open map. Lu belum dapat satu item. Oh. Sabar lu. Kita tengok. Gushion mati. Naga bona dah. Awas, Xbox belum ulti ya. Jangan terlalu maju. Xbox udah ulti. Naga bona masuk. Okay. Sip. Etek. Wah, sakit Bud. Wei, ulti. Astaga, mamang dilihat mang sekitar lu mang. Leslie sehat. Hah? Leslie tu tak sehat tu ulti dekat benar. Tartar kabut. Wei, itu buff-nya Kimi wei. Kimi. Wah. ambil je buff tu. Ayo dah ambil. Kesian tu Cecil. Apa dia menjadi support Cecil sejati. Kesian Cecil baru je nak ambil. Awas sebut. Saya bantu dulu Cecil. Naga Bonar datang. Naga Bonar. Ayo naga. Udah ada naga. Valir gua stun Valir. Mati Valir. Gitu. Gua sekarat Bud. Bapak merah Bud. Undulut. Sekarat sumpah gua Bud. Yah Bud.
Ini tak akan mati di tangan Naga Bonar. Sip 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 sip. Gua balik dulu ya, Bud. Gua balik dulu, balik dulu, balik dulu. Bang, caranya konfir pemenang giveaway gimana, Bang? Ke Instagram aja. DM Instagram gua. Nanti gua balas. Pakai flikan ya. Abut. Oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Oke. Okay. Tuh Valir, Xbox-nya Athena dulu, harusnya itu aja Imo padahal. Gusion sendiri di atas ya. Eh, Naga Bonar, defend atas, Naga Bonar. Wah, ke hook cok. Ah, cepat, cepat, cepat. Alah, hancur dah. Menaratan tu. Enggak. Cuma cepat satu, ini, satu, nanti. Satu itu doang. Oke, okay, kanjir. Buff siapa, cuy? Oh, buff birunya. Gua depan nih udah. Dapat. Nice, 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 nice. Jangan gerak. Majuin. Lord aja pancing Lord, gimana? Fake Lord aja. Bang. Macam mana ni? Cepat ada naik subscribe tu. Hah? Naik subscribe apa? Cepat. Di depan aja. Fake Lordnya, fake Lord. Ayo Sar, gatel. Woi, anjir, jauh banget. Naga Bonar mengamuk. Aman gabut. Woi naga, naga ko. Lord ga? Bang, macam mana nak apa naik subscriber? Naik subscriber. Laju. Giveaway. Laju ah naik subscriber. Laju. Saya petang tadi waktu bang dah pergi. Bisa. Tamus kita GG aja. Ada YouTuber daripada Malaysia tu. Duduk live. Saya tanya boleh promosi tak? Saya promosi channel abang. Oh, mantap. Ada 2,000 orang dekat situ. Makasih ya. Channelnya channel makan. Channel makan. Oh, apa. Makan serata Malaysia. Okey. Mau ambil buff itu dulu enggak, Bud? Tuh buff merah lu. Aku mau ngeheal lah. Kalau bang mau cari dia punya nama channel tu, Tabubuk Studio. Okey. Nanti kalau bang datang Malaysia, senang cari makan kat mana. Ya, yeah, naga aku. Ditarik. Nanti. Gua maju ya, Bud. Weh, anak dengan bapak. Gak ada armor, Xbox gak ada armor. Kehook terus, anjir. Tahu. Susah. Kagak jelas aja. Lagi sikit lah, cepat. Ayo. Udah gue DM bang, oke. Nanti gue konfirmasi ya. Nanti.